Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat dipertemukan lagi dalam uh, pembelajaran celik para faraid. Pada pertemuan kali ini kita cuba untuk mengulang kaji tentang soalan-soalan lepas yang berkaitan dengan sijil tinggi pelajaran Malaysia. Mudah-mudahan menjadi panduan kepada calon dalam masa terdekat ini yang akan mengambil peperiksaan tersebut. Ah uh, seperti mana yang kita tahu dalam sijil tinggi pelajaran Malaysia mengandungi elemen uh, dalam kertas syariah berkaitan dengan miras ataupun faraid iaitu dalam kertas 1 salah satu komponen ilmu fiqah ialah berkaitan dengan miras dia ada empat komponen dalam kertas fiqah itu pengajian fiqah itu iaitu munakahat muamalat jinayat dan miras dan miras adalah di bahagian B iaitu ada pilihan dengan bab jinayat so pada pertemuan kali ini kita akan cuba melihat Ataupun cuba menyelesaikan soalan-soalan lepas uh, yang berkaitan dengan MIROS. Okay. Pada kali ini, uh, tumpuan kita adalah pada soalan peperiksaan STPM yang pernah keluar pada tahun 2018. Yeah. Uh, kita akan tengok soalan keempat kerana pada tahun 2018 ada dua soalan yang berkaitan iaitu nombor 4 dan nombor 5. Ini adalah nombor empat yang berkaitan dengan soalan miras. cumanya yang berkaitan dengan kes adalah uh, di bahagian C itu. Sebab dalam soalan STPM ada soalan yang berbentuk teori yang memerlukan penerangan daripada calon ataupun pelajar tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan harta pusaka dan miras. Tetapi ada juga soalan yang melibatkan pengiraan. Oleh itu, dalam pertemuan kali ini, saya akan cuba merungkaikan berkaitan dengan uh, penyelesaian tentang kes Miros ataupun Faraid dalam soalan STPM 2018. Soalan nombor 4 yang pernah keluar pada tahun tersebut ialah C di bahagian C itu ada dua iaitu C1 dan C2. So kita tengok uh, satu persatu dan bagaimana penyelesaian yang boleh kita lihat berkaitan dengan Uh, topik ataupun kes miras yang telah pernah diwujudkan ataupun didedahkan uh, pada soalan STPM pada tahun tersebut okey tahun uh, cuba kita lihat nombor 4 C1 uh, soalannya adalah seorang lelaki uh, meninggal dunia uh, dengan meninggalkan seorang isteri ibu dan bapa kepada bapa iaitu Datuk ha, yeah. So ini adalah tiga orang waris yang telah uh, Cuba diberitahu kepada calon untuk selesaikan yeah. So kalau boleh kita rajahkan Maka yang meninggal adalah lelaki yeah. So dia ada isteri, ada ibu dan ada Datuk ha, Datuk ini adalah bapa kepada bapa ha, Maksudnya bapa sudah tidak ada Tapi ayah dia masih wujud ya itu maksud kepada bapa kepada bapa dalam kes ini so ini adalah rajah sebaiknya calon merangka bagi setiap soalan itu supaya dia nampak bagaimana susu galur dalam keluarga si mati tersebut okey dalam uh, jadual dalam dalam kes ini nombor 4 C1 ini maka ada 3 orang waris yang ada ya, yang perlu diselesaikan ...Faraidnya oleh setiap calon ketika itu... ...maka seperti biasa kita senaraikan waris-waris yang wujud... ...iaitu tiga orang. Maka ada isteri, ada ibu dan ada datuk... ...iaitu bapa kepada bapa. Cuba calon-calon ingatkan semula... ...jika si mati tidak meninggalkan zuriat... ...maka isteri itu layak mendapat satu perempat. Ini adalah formula Faraid kepada... Isteri si Mati. Okey. Begitu juga ha, ibu si Mati ada formulanya apabila si Mati tidak meninggalkan zuriat dan tidak meninggalkan lebih daripada seorang adik-beradik maka ibu si Mati ataupun mak si Mati layak untuk mendapat satu per tiga. Okey. Ini formula dia. Manakala datuk kepada ah datuk iaitu bapa kepada bapa iaitu datuk si mati akan layak mendapat asabah bin nafs kerana apa kerana apabila si mati tidak meninggalkan bapa lagi maka datuk akan mengambil tempat bapa dalam kes ini tiada zuriat yang si mati tinggalkan maka ah datuk tadi akan mendapat asabah bin nafs bila kita lihat pembawa itu ada nombor 4 dan nombor 3 maka kita boleh cari denominator ataupun gandaan sepunya terkecil pada nombor 12 ya 12 Okay. so 12 dan saham yang perlu kita berikan kepada setiap waris ialah caranya seperti biasa 12 bahagi 4 bersamaan dengan 3 3 darab 1 3 ini adalah bahagian untuk isteri manakala bahagian untuk ibu ialah 12 bagi 3 4 4 darab 1 4 So jumlah untuk bahagian yang mendapat secara fraction ataupun formula itu baru berjumlah 7 sedangkan total ataupun disebut dalam faraid sebagai asal masalah berjumlah sebanyak 12 bahagian maka lebihan ataupun baki kepada datuk ialah 12 tolak 7 bersamaan dengan 5 maka 5 itulah lebihan yang layak dimiliki oleh seorang datuk si mati dalam kes nombor 4C1. Ini pada tahun 2018. Beginilah penyelesaian yang boleh kita tunjukkan sebagai ulang kaji kepada calon-calon STPM. Mudah-mudahan dapat membantu ataupun mengingat semula formula-formula yang berkaitan. Okay, ini adalah pada soalan nombor 4C1. Okay. Seterusnya, kita pergi ke soalan 4C2 iaitu seorang perempuan meninggal dunia dengan meninggalkan suami, ibu, bapa, seorang saudara perempuan seibu sebapa, kakak kandung atau adik-beradik perempuan kandung dan seorang saudara lelaki sebapa, satu ayah lain ibu. Ini maksudnya perempuan yang meninggal maka ini suami dia kalau kita boleh rajahkan maka suami, ibu, bapa, seorang saudara perempuan seibu sebapa kandung dan seorang saudara lelaki sebapa. Okey. Ha, ini rajah kepada si mati supaya anak-anak ataupun calon STPM dapat memberi gambaran bagaimana susu galur ataupun formula yang bakal kita sebut dalam uh, kes kematian 4C2. Okay. So bagaimana penyelesaian untuk kes ini? Maka Uh, ini penyelesaiannya iaitu kita senaraikan terlebih dahulu waris-waris tersebut. Uh, ada suami, ada ibu, ada bapa, ada seorang saudara perempuan seibu sebapa dan ada seorang saudara lelaki sebapa. Okay. Apa sefernya? Apa formulanya? Uh, disebabkan si mati perempuan tadi tidak meninggalkan zuriat, okay. suami formulanya mendapat 1 per 2. Dalam kes ini disebabkan si mati ada mempunyai lebih daripada seorang adik-beradik, maka ibu mendapat satu per enam. ada dalilnya lah. Fa'inkana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus. Dan uh, bapa dalam kes ini akan mendapat asobah yang ataupun lebih tepat dinamakan sebagai asobah bin nafs. Okay. Manakala uh, saudara perempuan kandung seibu sebapa dan seorang saudara lelaki sebapa, dua-dua ini akan terhalang ataupun istilah Uh, faraiknya adalah hajab ataupun tending kenapa kerana kewujudan bapa ini lebih kuat uh, dia akan block adik-beradik si mati okey kita lihat ada dua pecahan di situ maka antara nombor 2 dan nombor 6 6 boleh dibahagikan dengan 2 iaitu nombor besar boleh dibahagikan dengan nombor kecil oleh itu 6 ini yang akan dijadikan sebagai base number ataupun asal masalah dalam kes ini okey So, untuk menentukan saham waris-waris yang lain, 6 bahagi 2 bersamaan dengan 3, 3 darab 1, 3. 6 bahagi 6, 1, 1 darab 1, 1. Ini adalah bahagian saham untuk waris-waris yang mendapat secara fraction. Berapakah bahagi tersebut? Bila kita dah tahu saham masing-masing, maka ini saham baru berjumlah 4 sedangkan total kepada Jumlah kes itu berjumlah 6, maka 6 ditolakkan dengan 4 bersamaan dengan 2. 2 itulah yang dianggap sebagai lebihan kepada uh, apa yang mendapat secara asobah bin nafs. Uh, so, ini adalah penyelesaian yang uh, boleh di pelajar-pelajar uh, ataupun calon-calon STPM nampak bagaimana uh, situasi, dua situasi kes yang biasa keluar untuk soalan dalam STPM sijil tinggi pelajaran Malaysia Okay, kita akan bertemu pada pertemuan yang akan datang dengan kes-kes yang lain pula mudah-mudahan dengan paparan ini akan dapat membantu calon-calon STPM melihat mengulang kaji di saat-saat akhir berkaitan dengan pusaka ini ya yeah. wabillahi wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi taala وبركاته